Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah al-malikul haqqul mubin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-qawiyyul matin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Hadirin yang saya hormati dan yang saya muliakan. Yang pertama, marilah kita sama-sama mengaturkan puji dan syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita sebesar-besar nikmat, yaitu nikmat iman dan Islam. Alangkah beruntungnya dengan nikmat ini memberikan kita kejayaan di dunia dan di akhirat. Dan seterusnya selawat dan salam kepada Nabi kita, Nabi yang amat mulia, yang merupakan penghulu segala Nabi, Sayyidul Anam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan qudwatuna, yang merupakan ikutan kita apa juga di dalam perkara yang kita lakukan, baik di dalam niat kehidupan kita, di dalam mencari ilmu. Mudah-mudahan kita mendapat cahaya ilmu ma'rifatullah daripada baginda. InsyaAllah, kalau dulu yang topik yang lepas kita membincangkan tentang betapa pentingnya ilmu ma'rifatullah ini, kerana dengan ilmu ma'rifatullah inilah yang akan memberikan keselamatan pada kita agar kita tidak dimatikan dalam keadaan tidak beriman, agar kita tidak dimatikan dalam keadaan murtad. Sebab sesungguhnya dalam ketika sakratul maut, ya, sebagaimana yang kita ketahui bahawa ketika itu adalah ujian yang paling besar. Kalau selama kehidupan kita berjuang dalam rangka mengabdikan diri kepada Allah, tetapi kejayaan kita dan kesenangan kita ditentukan ketika penghujung nafas kita keluar daripada halqum kita. Dan ingatlah, jasad kita akan ditinggalkan di dalam alam barzah, di alam kubur, yang hanya menjadi hidangan kepada ulat-ulat yang akan memakan dan menghabiskan jasad kita. Adapun yang kekal, itulah makrifah kita. Alangkah beruntungnya bagi kalangan yang rohaninya, yang rohainya, yang sanubarinya mengenal Allah. Jadi tidak heranlah bagaimana dijelaskan kepada kita bahawa seorang Islam itu, janganlah kita Islam pada lahir, tapi kafir pada sisi Allah. Islam yang bertopengkan hanya pada IC kita sahaja, ataupun Islam yang kita warisi secara pusaka didasarkan kepada hanya dilahirkan oleh ibu bapa dan ayah kita yang Islam. Ini kalangan orang yang mudah apabila ketika akhirnya tanpa mempelajari ilmu ma'rifatullah akan terpedaya dengan tipu daya iblis. Jadi dengan itu, orang Islam yang dalam ma'rifatullah, maka dia sudah tentunya matinya dalam i'tiqad yang benar, dalam berkepanjangan ma'rifatullahnya, maka akan menjadikan ia hanya melihat Allah di dalam dirinya. Jadi dengan itu, kenapa antara lain kita dianjurkan untuk mendawamkan kalimah la ilaha illallah. Sesungguhnya seperti mana yang kita ketahui bahawa kalimah la ilaha illallah ini, sebagaimana yang sering kita ungkapkan, adalah merupakan kunci kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Dan kita tahu bahawa sesungguhnya dengan kalimah la ilaha illallah juga, ala bi zikrillah tatma'innal qulub. Kalau kita sentiasa dawam dan ketika kita berzikir kepada Allah, ketika hajat, ketika sampainya sakratul maut kita, dia akan memberikan ketenangan kepada kita. Ala bizikrillah tatma'innal qulub.
Dan begitulah juga di dalam kehidupan kita ini, sebagaimana Allah Ta'ala jelaskan kepada kita, benarkah kecintaan kita kepada Allah? Kalau orang yang mencintai Allah, sudah tentulah dia sentiasa menyebutkan kalimah la ilaha illallah. Dia sentiasalah menyebut orang yang dicintainya. Sebagaimana kisah Laila dan Majnun, tidak ada lain ungkapan di hati Majnun melainkan Laila. Dan hingga membawakan ianya terfana dalam hidupnya dengan diri Laila oleh keindahan dan kecantikan Laila. Dan beliau sanggup menanggung apa sahaja kesakitan apabila kecintaannya itu tinggi. Begitulah demikian juga di dalam ilmu ma'rifatullah ini. Apabila kita mewujudkan kecintaan yang sebenar kepada Allah, sudah tentulah kecintaan kita itu akan menjadikan kita rasa mahbub, rasa manis, rasa indah dengan kalimah la ilaha illallah. Maka dengan itu, jadikanlah Allah ini sebagai kecintaan kita, yang mana ahbib man ahbabta fa innaka mufariqatun. Cintailah apapun yang engkau nak cintai, tapi ingat, semuanya keseluruhan kecintaan itu akan meninggalkan engkau, akan berpisah daripada engkau. Maka hadirin yang saya muliakan, sesungguhnya ketika sakratul maut, ingatlah, kita sendiri mengetahui bagaimana sakitnya baginda Rasulullah dalam menanggung azabnya maut. Dan sememangnya ini, kita tahu bahawa Allah telah menjelaskan Dia akan menguji apakah benarkah kecintaan dan keyakinan kita kepadanya. Ini dapat kita lihat sebagaimana ayat yang kita sering baca dalam surah yang kita sering baca, iaitulah ayat surah hasiban nas an yatraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia mengira bahawa mereka akan dibiarkan hanya dengan mengatakan kami telah beriman? Ataupun benarkah kamu ini cinta kepada Allah, kasih dan sayang kepada Allah tanpa diuji dan dicuba? Begitu juga sebagaimana Laila dan Majnun. Betulkah Majnun mencintai Laila? Dan kesungguhannya terbukti apabila dia sanggup melalui apa juga rintangan untuk mendapatkan Laila. Ingatlah, perbandingan di dalam hikayat Laila Majnun ini adalah gambaran kepada kesungguhan, keyakinan di dalam sebuah kecintaan. Maka demikianlah ketika hadirnya sakratul maut, ingat sakitnya maut sebagaimana yang digambarkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri berpeluh tubuhnya. Itu baginda. Walaupun antara lain baginda minta sendiri untuk merasa kepada Allah bagaimanakah sakitnya yang ditanggung oleh umatnya dalam menghadapi maut. Dengan itu, sebenarnya Allah Ta'ala boleh sahaja kalau untuk menarik roh baginda ini dalam keadaan yang sempurna tanpa merasakan kesakitan yang amat. Ini adalah merupakan gambaran kepada kita, janganlah kita alpa dalam mencari ilmu dalam kehidupan kita, lebih-lebih lagi ilmu yang memudahkan kita untuk menghadapi maut. Ingatlah bahawa kekalutan dalam ilmu ini amat besar. Ketika kita hendak mati, kita akan didatangi oleh syaitan dan iblis yang cukup besar, yang merupakan dirinya lebih besar daripada langit. Bahkan Allah Ta'ala memberikan keizinan kepada iblis ini kerana atas janjinya kepada Allah bahawa dia akan menyesatkan kita, dia akan menguji kita, dia akan memfitnah kita lebih-lebih lagi di saat ini. Dua kegembiraan syaitan yang amat besar. Yang pertamanya apabila ketika seorang itu mati dalam kesesatan makrifah.
Yang kedua, ia amat gembira apabila seorang pemuda ketika usianya dia tidak mempergunakan usianya dalam menuntut ilmu. Maka cukup bila ilmu yang ketika usianya muda dia tidak tuntut jalan yang benar, maka dengan sendirinya kehidupannya di masa hadapan, bukan setakat dia, isterinya, anak-anaknya juga turut tersesat. Jadi dengan itu, hendaklah kita ingat, itu merupakan kebahagiaan syaitan, suatu kegembiraan yang besar. Kalau boleh dia akan menganjurkan pesta untuk melalaikan kita. Begitulah hari ini. Dan ingatlah, syaitan ini tidak akan datang hanya merupa dengan satu keadaan sahaja. Bahkan Allah Ta'ala membolehkan dia, ya. Ada kalangan mengatakan dia datang merupakan dirinya itu, bahkan dunia ini diletakkan di sebelah kanannya, bahkan langit, planet yang lain di sebelah tangan kirinya. Begitu juga dia datang dengan membawakan syurga, bahkan ditunjukkan ruh-ruh daripada kalangan ayah-ayah kita, ibu-ibu kita, melambai-lambai kita di dalam syurga, ya. Dan begitu juga menunjukkan kepada kita neraka, ya. Ini adalah tipu daya ketika kita sakratul maut dalam menghadapi sakit yang amat. Kalau tidak berdaya dia, dan kita masih lagi dalam keadaan tetap iman, ya, dia akan datang pula dengan tentera-tenteranya yang banyak, yang merupakan binatang buah yang menggigit kita dan sebagainya. Ataupun dia datang juga syaitan tadi dalam keadaan bentuk 1001 cara lah yang dilakukannya. Tak mungkin kalau kita yang makrifahnya tidak benar, ya, pastilah kita akan tertipu. Biasanya kita lihat orang yang hampir sakratul maut ini, bahawa hausnya yang teramat sangat. Bahkan ada kalangan ulama menjelaskan bahawa kalau diberikan air 7 lautan pun tidak mampu memulihkan dahaganya. Dan dia, iblis ni akan datang membawa kendi ataupun cawan air, kan? Kemudian Allah Ta'ala memberikan kepadanya keizinan kepadanya, lalu seolah-olah dia tuang air itu di dalam mulut kita, dan kita merasakan air yang diberinya itu memberikan sedikit kehilangan kehausan kepada kita. Misalnya rasa sejuk, rasa lapang sikit. Dia kata, kalau mau air ini lagi, kau mengaku aku Tuhan, ya. Itu ketika itu mana mungkin kita mempertimbangkan ilmu kita. Bahkan kita merasa dia memberi air yang cukup lazat. Jadi ingat tuan-tuan dan puan-puan, pelajarilah ilmu selagi hayat kita masih ada. Sesungguhnya kehidupan kita ini bukan hanya tipu daya di atas dunia, bahkan tipu daya ketika di gerbang maut. Bahkan Allah Ta'ala akan menguji kita bukan hanya di dunia, bahkan sampai di alam mahsyar, ketika amalan kita dihimpun, ditimbang, ya. Ketika itu juga Allah Ta'ala meminta malaikat menyerupakan, ya, suatu makhluk yang cukup besar mengaku Allah, ya. Maka dengan itu kenapa Allah, kalangan ulama bersungguh-sungguh membahaskan ilmu ma'rifatullah. Kenapa ulama-ulama tarikat membahaskan kepada kita betapa pentingnya kita mengekalkan zikir kepada Allah. Betapa pentingnya ulama-ulama syariat membahaskan kepada kita agar diri dan jasad kita ini sentiasa dalam pengabdian diri tunduk kepada Allah. Dengan itu, saya berpesan kepada diri saya dan tuan-tuan juga, sesungguhnya kita ini hanyalah benarnya i'tiqad kita, keyakinan kita, apabila kita telah mencapai jiwa yang tenang tadi. Nafsul mutmainnah ini hanya akan diperolehi dengan jalan mujahadah. Dengan itu, sebagaimana permulaan muqaddimah tadi, sentiasalah diri kita menyebut kalimah Allah ini, kerana sesungguhnya amat besarlah kalimah la ilaha illallah jika dibandingkan, ditimbangkan dengan segala langit dan bumi, segala isinya, bagi mereka yang benar-benar ma'rifatullah. Dan kita ingat bahawa jasad kita itulah, yang sering mendawamkan berzikir kepada Allah. Dan sememangnya kalangan munafik ini yang hanya menyebut pada lidah tetapi tidak pada hati, sebagaimana keimanan yang telah kita jelaskan selalu kalangan orang Yahudi, yang mana mereka mengakui, ya, bisa saja, boleh saja mereka menyebut la ilaha illallah, tetapi dalam perjalanan mereka, dalam keyakinan mereka,
mereka tidak mengakui. Ya, dengan itu jadikanlah a'mali dunyaka ka'annaka taqisu abada wa amali akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Ya, beramallah di dunia ini seolah kita hidup untuk selamanya. Dalam erti kata, ya, kita mencari benda-benda yang halal, ya, dengan sesungguhnya, dengan kerana Allah. Walau bagaimanapun, bersungguh-sungguhlah kita dengan akhirat kita, ya, dalam berzikir kepada Allah, dalam segala amalan dunia yang kita lakukan, yang kita niatkan kepada Allah, agar apabila seiringnya di antara dunia dan akhirat ini, dengan sesungguhnya akan memberikan ketenangan kepada kita, dan hal ini akan membawa kepada kita dengan ketenangan niat yang ikhlas tadi kerana Allah, sehingga kita tiba maut. Mudah-mudahan kita terselamat daripada fitnah dan tipu daya iblis ini. Bermohonlah kita kepada Allah dengan sesungguhnya, ya Allah, bimbinglah kami ketika ajal maut kami dalam mengenalmu, dalam ma'rifahmu dengan hakikat yang sebenar, sebagaimana yang telah Engkau berikan di dalam dada Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah saya mohon di atas kekurangan saya dalam mengingatkan diri saya dan tuan-tuan untuk sama-sama lah kita kembali kepada Allah. Carilah, beramallah selalu apabila kelapangan dengan zikir la ilaha illallah, dan mengisbatkan dengan hak yang sebenar, dengan hakikat yang sebenar. Allahu a'lam bis-shawab wa ilaihi marji'un wa ma'ab wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.